kasih Tan Sri Ketua, kerana memberi peluang saya untuk membahas rang undang-undang untuk rang undang-undang beberapa perkara kritikal dalam RUU ini khususnya berkaitan dengan fasa 4 dan fasa 6 yang pada hemat saya bukan saja tidak menangani masalah sebenar rakyat dan PPMKS malah berpotensi menambah beban kewangan kepada mereka yang sedang bergelut pasca pandemik ini. Jadi Tan Sri yang dipertua. Tan Sri Pengurusi. Dalam konteks fasa 4, pengumuman cukai 2% ke atas keuntungan limited liability partnership ataupun LLP melebihi 100 ribu. Oh, Puan Pengurusi, bila masuk? Bukan Pengurusi lagi. Oh, Bukan lagi ya? Oh, Betul. Puan Iri Pertua. Okay. Kali-kali tengok orang lain. Okay. Dilihat bercanggah sama sekali dengan dasar kerajaan kononnya ingin memperkasa PMKS dengan menggalakkan keusahawanan. LLP selama ini, LLP ini Limited Liability Partnership, selama ini menjadi struktur pilihan para usahawan kecil kerana fleksibilitinya dan kadar cukai yang ringan. Ia digunakan oleh firma kecil, guaman, akaun, arkitek, perusahaan keluarga, startup dan digital business. Begitu juga dengan PKMS yang sedang membangun. Sekarang kerajaan mahu kenakan cukai tambahan 2% ke atas agihan melebihi ringgit Malaysia 100,000. Ini menimbulkan risiko double taxation. Keuntungan LLP telah pun dikenakan dikenakan cukai di peringkat entiti LLP. Mengapa perlu dikenakan lagi di peringkat individu? Apakah rasional menambah cukai ketika PMKS baru hendak pulis pasca pandemik ini? Begitu juga dengan fasa 9, Section 54C cukai ke atas agihan LLP sebagai statutory income yang mana kita ingin tahu apakah mekanisme yang akan digunakan diguna pakai bagi mengelak double tax section ini serta apakah mekanisme audit digunakan untuk menilai dalam pasaran LLP ini mohon penjelasan lanjut daripada yang yang berhormat menteri adakah kerajaan telah mengetahui berapa jumlah LLP kecil yang akan terkesan adakah kerajaan kajian Impak telah dibuat ke atas kos operasi PMKS ini. Jika kerajaan benar-benar mahu progresif, mengapa tidak menyasar kelompok yang lebih besar dengan keuntungan keutuhan dana? Bukankah PMKS yang masih bertatih ini bagaimana untuk bertahan sedang merangkak, nak berjalan ke bawah, terbalik ke bawah, bangkit semua ini. Jadi kerajaan perlu memikirkan keadaan ini supaya mereka menjadi lebih tegas, lebih teguh dalam mereka menjalankan apa ni bisnes PMKS ini kerajaan sepatutnya menyediakan insentif untuk PMKS membesar bukan menghukum mereka apabila mula mencapai keuntungan apakah ini polisi pro usahawan atau sebenarnya pro kutipan hasil semata-mata untuk mendapat masuk ke dalam kantong negara tak boleh macam tu sebagai kerajaan kena mendidik rakyat dulu supaya mereka hidup selesa baru kerajaan PK bagaimana untuk mendapatkan hasil pada negara untuk dibelanjakan balik kepada rakyat yang ini uh... Puan Yang Dipertua, RUU pada pasal 6 pindaan Seksyen 46 turut mencadangkan peluasan potongan cukai kepada pelbagai kategori seperti vaksin, taska, EV charging, CCTV, food waste machine, pelancongan budaya dan sebagainya. Seolah-olah kerajaan mahu memberi pelbagai bantuan fiskal tetapi hakikatnya potongan cukai hanya memberi manfaat kepada mereka yang memberi cukai iaitu golongan M40 dan T20. B40 tidak dapat manfaat langsung. Contohnya, potongan 6000 hingga 10000. Ia kelihatan besar tetapi golongan yang paling memerlukan adalah B40 yang tidak dapat tentuk kerana mereka tidak berada dalam kategori pembayar cukai. Oleh sebab itu, potongan kos penjagaan anak RM3,000 hakikatnya hanya RM250 sebulan. Sedangkan laporan rasmi belanjawan KU, KWSP dan SWRC UM 2022-2023 menunjukkan anggaran kos penjagaan kanak-kanak bandar adalah di antara RM540 hingga RM605 hingga RM650 sebulan. Mereka tak anak-anak ada hantar balik kat mak kat bapak di kampung boleh lah. Ni orang yang kerja di bandar ni terpaksa menanggung 540 hingga 650 sebulan. Laporan laporan media Arus Perdana The Star 2025 telah melaporkan ramai ibu bapa membayar RM700 hingga RM750 sebulan untuk daycare dan kindergarten jadi persoalannya adakah 250 sebulan ini realistik untuk menampung kos penjagaan kanak-kanak di Malaysia? Sebenarnya potongan cukai ini hanya menampung 30% hingga 40% kos benar dan itu pun hanya untuk mereka yang bayar cukai. Ini bukan polisi inklusif. Ini dasar yang mengasingkan rakyat mengikut siapa yang mampu tuntut riset dan siapa yang bayar cukai lebih maka dia yang mendapat manfaat. Yang tak bayar cukai walaupun ini golongan yang majoriti. B40 ini dan mereka tak ada manfaat dalam apa yang saya sebutkan tadi ini. Lebih membimbangkan potongan cukai untuk EV charging, CCTV dan juga food waste machine, apakah ini keperluan rakyat terbanyak? B40 dan sebahagian M40 masih bergelut isi minyak RON95, bukan cas kereta elektrik. Potongan pelancongan RM1000, apakah itu keutamaan ketika rakyat sedang bergelut membayar sewa rumah dan barang dapur? Mengapa kerajaan tidak menambah baik subsidi taska yang, yang jauh lebih efektif? Mengapa tidak diwujudkan insentif cukai kepada majikan yang menyediakan child care di tempat kerja seperti yang dilaksanakan di negara maju? Mohon penjelasan. Puan Yang Petua, akhir sekali. Dua fasa ini menggambarkan kegagalan kerajaan membaca realiti rakyat. Kita tidak perlu potong-potongan kosmetik. Kita perlukan pembaharuan fiskal yang berpaksikan realiti hidup rakyat. Bukan sekadar angka di atas kertas belanjawan. Kerajaan perlu jawab persoalan mengenai adakah kajian impak dilakukan sebelum cukai 2% LLP ini dilaksanakan. Mengapa tidak diwujudkan dasar cukai bersasaran? Bukannya bebankan PMKS. Mengapa potongan taska tidak diselaraskan dengan kos benar di pasaran? Seterusnya, berapa ramai yang akan benar-benar manfaat daripada potongan EV dan CCTV ini? Mohon maklumat secara terperinci akhir kata RUU ini tidak boleh hanya nampak cantik atas kertas, ia mesti adil kepada PMKS dan inklusif kepada semua lapisan rakyat. Sekian terima kasih Puan Ibu Pertua.